Ok, Assalamualaikum, selamat datang. Kita masuk tutorial 4.2, kali ni B iaitu eksperimen ha, menentukan muatan haba tentu Ok, contoh eh, kita dah belajar sebelum ni pengiraan muatan haba tentu air ialah 4200 Joule kg-1 degree Celsius-1 Ok Ok Cerita dia macam mana dapat nilai ni. Jadi inilah dia eksperimen yang nak menentukan muatan haba tentu air. Contoh kita tengok kat sini. Raja menunjukkan susunan radas. Okey. Kalau kita tengok dia menggunakan pemanas rendam. Okey pemanas rendam ini bermaksud dia menggunakan pemanas elektrik. Right. Macam mana cerita dia? Dari formula Q sama dengan MC theta. Yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, kalau nak cari C, kita kena pindahkan. C sama dengan Q bahagi M theta. Nampak? Di mana Q ialah haba M GCM theta perubahan suhu. Okey, kita tanya balik. GCM boleh tak kita kira? GCM boleh nak ukur. Pakai penimbang lah. Okey, jadi GCM tak ada masalah. Theta, theta boleh ukur. Theta boleh ukur pakai termometer. Jadi haba, haba ni berapa joule? Kita boleh kira ke? Kalau kita pakai api, kita tak boleh kira. Okay, kalau kita pakai api, kita tak boleh kira lah haba ni. Sebab tu kita pakai pemanas rendam. Sebab pemanas rendam menggunakan tenaga elektrik. Dan kita dah belajar sebelum ni. Kalau ada perubahan aa, perubahan tenaga, Q kalau ditukarkan kepada tenaga elektrik, kita guna P, P, T. P, T, A, P ialah kuasa pemanas dan T ialah masa. Kuasa dekat label alat pemanas tu dah ada Masa kita boleh ukur menggunakan jam randik Jadi kita guna alat ini supaya kita boleh kira semua ni Nampak? barulah kita boleh buat eksperimen Okay nampak tu given Kuasa pemanas 48 watt Mas, uh, Mass of water GC 200 gram Saya convert kepada 0.2 kilogram Okay sebab ada budak dia lupa nak tukar Okay, kita kena guna SI unit Masa pemanasan 10 minit Tak nak 10 minit Kita nak 600 saat SI unit Suhu awal 24 Suhu akhir selepas 600 saat tu Ialah 58 darjah celsius Haa ini maklumat yang diberi Jadi nampak tak semua dah ada Jadi kita bolehlah kira Okey kuasa ialah 48 watt Haa ini ialah memang pada label pemanas elektrik Masa pemanasan, kita set jam kita 600 saat. Jisim kita boleh timbang, jisim air tu. Okey, kita ambil 200 gram ataupun 0.2 kilogram. Berapa-berapa kita nak lah. Okey, teta. Teta dari 24 sampai 58. So, 58 tolaklah dengan 24. Nampak? Ha. Nah, jadi, bila kita kira tekan kalkulator, jawapan tu A. Eh, berapakah muatan haba tentu air? Kita akan dapat 4235.3. Nah, unit dia apa eh? Unit dia jol. Jol sebab tenaga jol. Bawah tu kg negatif 1, degree Celsius negatif 1. Okey. Pak. Tak nampak eh? 42. Tu jawapan ada kat situ, tak ada masalah. Okey. Dan sebenarnya kita nak tajuk ni ialah lebih kepada perbincangan. Okey, dah tahu kan macam mana nak kira muatan haba tentu air? Okey, B. Mengapa muatan haba tentu air yang diperolehi lebih besar? Okey, 4235. Biasa kita dapat oh, 4200 ni nilai piawai standard yang kita gunakan dalam pengiraan. Kenapa lebih besar? Tolong dengar jawapan dia betul-betul. Okey, kenapa muatan haba tentu air lebih besar? Jawapan dia sangat simple iaitu tenaga haba terbebas ke persekitaran. Okey, bermaksud haba dari pemanas tu okey, haba dari pemanas ini memanglah diserap oleh air, tetapi ada juga sebahagian tenaga tu terbebas keluar. Ha, uh, okey. Jadi ayat dia simple sahaja, heat loss to surrounding. Haba terbebas ke persekitaran. Okey, dan nyatakan anggapan yang dibuat dalam eksperimen. Ini anggapan kita simple sahaja. Okey, uh, tenaga haba yang di dibebaskan sama dengan tenaga haba yang diserap. Ah ha, itu sahaja. Okey. Samalah maksudnya no heat loss to surrounding. Kita anggap tiada haba yang terbebas ke persekitaran. Okey. Nombor dua. Tadi ialah air. Ni air. Air kita kena letak dalam bekas polystyrene. Okey. Dan ada penutup polystyrene dan sebagainya mengelakkan haba terbebas ke persekitaran. Okey. Nombor dua. Rajah menunjukkan susunan radas untuk menentukan muatan haba tertentu bagi blok aluminium. Okey, blok aluminium ni dia bentuk silinder dan dia ada dua lubang. Lubang yang pertama, lubang tu besar untuk kita masukkan pemanas rendam. Bu uh, lubang yang kecil untuk kita masukkan termometer. Ha, uh, Okey, pun sama juga. Kita guna pemanas rendam sebab kita nak kuasa, masa, semua nak ada. Okey. Jadi kita tengok maklumat yang dia bagi. Diberi jisim aluminium 1kg. Seketul ni eh, 1kg. Power dia. Okey, terus masuk lah. Power dia 48 watt. Masa pemanasan sama juga 600 saat. Okey, jisim 1kg. Okey, dia punya uh, suhu 50-26. Okey. Jadi, bila kita kira muatan haba tentu bagi blok aluminium kita akan dapat 1200. Joule kg negatif 1, degree Celsius negatif 1. Ok. Haa. Ya ke ini jawapan dia? Sedangkan, muatan haba tentu aluminium yang sebenar lebih kurang 900. Oh, ini dah terlebih banyak eh. Jadi, kita pergi kepada perbincangan. Mengapa muatan haba tentu yang diperolehi lebih besar dari nilai sebenar? So, sama juga ayat dia tadi. Kenapa lebih besar? Kerana terdapat haba yang terbebas ke persekitaran. Okay? Ataupun haba yang hilang ke persekitaran. Heat loss to surrounding. Itu bahasa Inggeris lah yang ringkas. Okay. Jadi, ni nilai dia besar. Macam mana nak meningkatkan kejituan eksperimen? Alright. Nah, selalu tanya dalam exam. Okay, tak apa, kita sembang je lah eh. Okey, ni nampak blok aluminium. Kalau tadi air, nampak dia pakai bekas polisterin, penutup polisterin. Tapi kenapa? Uh, eh sorry, ni apa eh? Ha, ah, ya. Yeah. Kalau tengok blok aluminium ni, dia macam tak ada apa-apa yang membalut. Ha, uh, sebab tu haba sangat banyak terbebas ke persekitaran. Jadi tolong take note. Yang pertama, yang pertama kita kena balut Balut sekeliling blok aluminium itu menggunakan penembat-penebat haba. Contohnya, tisu, kain, Okey. Lapisan bawah pun juga dilapik. Dilapik dengan penembat haba. Seperti kepingan polisterin, ada yang lapik dengan asbestos dan sebagainya. Itu dua. Eh. Tadi saya kata yang pertama balut dengan kain ataupun tisu. Yang kedua, lapik bawah dia dengan aa, penebat haba seperti getah boleh, asbestos boleh, polisterin boleh. Dan yang ketiga ni penting. okay? kita masukkan minyak. Kita masukkan minyak ke dalam lubang sama ada lubang termometer ataupun lubang aa, pemanas rendam. Bubuh dua-dua kita letak minyak. Supaya bila pemanas rendam tu kita celup dalam minyak dan termometer juga kita masuk dalam aa, minyak. Okey, kenapa nak kena ada minyak? Okey, jawapan dia mudah untuk meningkatkan sentuhan terma ataupun meningkatkan kadar pengaliran haba antara bongkah dengan pemanas, antara bongkah dengan termometer. So, meningkatkan pengaliran haba je lah sebenarnya. Okey, ataupun thermal contact. Dah, itu sahaja. Ha. Okey, bagaimana untuk meningkatkan kerja talisman? Saya bagi tiga tadi. Ha. Take note dan apakah anggapan yang dibuat terhadap eksperimen ini kita daripada pengiraan nilai eh, daripada pengiraan ni kita anggap haba yang dibekalkan oleh pemanas diserap sepenuhnya oleh aa, bongkah tadi kita anggap macam itulah baru kita boleh kira okey walaupun kurang tepat jadi nak meningkatkan kejituan, kita kena balut semualah mengelakkan haba terbebas ke persekitaran. Itu sahaja cerita tentang dua eksperimen menentukan muatan haba tentu air dan menentukan muatan haba tentu blok aluminium. That's all. Okay. Sekian terima kasih.